Fenomena rasism merupakan isu global yang tidak pernah reda sepanjang sejarah peradaban manusia. Ia melintasi sempadan geografi, budaya, malah agama. Di Malaysia, sebuah negara majmuk yang terdiri daripada etnik Melayu, Cina, India, Bumi Sabah dan Sarawak serta komuniti kecil yang lain. Cabaran untuk menanganinya amat besar. Maksud rasism ialah, rasism ialah satu bentuk pasangka yang merakumi reaksi emosi negatif terhadap ahli kumpulan, penerimaan stereotip negatif dan diskriminasi kaum terhadap individu. Dalam beberapa kes, ia membawa kepada keganasan. Racism bukan sekadar prejudis antara individu tetapi juga boleh menjelma dalam bentuk diskriminasi institusi, ketidakadilan sosioekonomi dan retorik politik yang memecah belahkan masyarakat. Jenis-jenis racism ada empat iaitu racism individu, racism struktur, racism ideologi dan racism berbalik. Racism individu ialah amalan racism yang dilakukan oleh orang perseorangan. Contohnya ialah seseorang itu tidak mahu berjabat tangan dengan kaum tertentu. Hal ini mungkin disebabkan oleh warna kulit dengan anggapan mereka tidak bersih. Yang kedua ialah racism struktur, amalan rasism yang dijalankan melalui institusi sosial seperti perundangan dan pendidikan. Yang ketiga ialah rasism ideologi, amalan rasism yang disokong oleh justifikasi bersistem. Contohnya kaum X menganggap dirinya lebih unggul kerana mereka daripada keturunan Dewa Y. Yang terakhir ialah rasism berbalik, amalan rasism yang tercetus sebagai reaksi kepada rasism. Contohnya kaum X memandang rendah kepada kaum Y kerana kaum Y memandang rendah kepada kaum X. Faktor yang menyumbang kepada isu perkawaman di Malaysia ada tiga iaitu pengaruh politik, media sosial dan sistem pendidikan yang terasing. Yang pertama iaitu pengaruh politik. Sesetengah ahli politik bermain dengan sentimen perkawaman dan keagamaan dengan menyalahgunakan media sosial. Suara ahli politik menyebabkan timbulnya perbalahan kerana mereka sengaja mahu mencetuskan isu perkawaman di media sosial. Selain itu, juga terdapat ahli politik yang menggunakan taktik politik perkawaman bagi meraih undi dan sokongan. Politik perkawaman merupakan satu amalan berkaitan sesuatu parti politik ataupun individu yang terlibat dalam politik menggunakan dan mengeksploitasi isu yang berkaitan kaum dan agama atas kepentingan agenda parti politik sendiri. Faktor yang kedua ialah media sosial. Dalam era kemajuan media sosial, sebilangan rakyat Malaysia menggunakannya. Menurut Rusli Wan Mahmud dan Mahbub 2016, media sosial sememangnya banyak membantu masyarakat membina persepsi dan tanggapan serta membentuk sikap masyarakat melalui maklumat yang disampaikan. Namun, terdapat sesetengah pihak sengaja menyalakan api perkawaman dan meniup bara permusuhan antara agama kebebasan menyuarakan pendapat di media sosial membuatkan golongan lebih memilih membuatkan golongan belia lebih memilih untuk menggunakan media tersebut berbanding media yang lain juga terdapat individu yang membuat akaun palsu di TikTok yang membuat kenyataan palsu tentang perkauman dan ini akan mencetuskan pergaduhan antara kaum yang lain Faktor yang ketiga ialah sistem pendidikan yang terasing. Setiap golongan etnik mempunyai sistem pendidikan yang tersendiri. Sistem persekolahan yang memisahkan pelajar mengikut bahasa ibunda dan perbezaan etnik kurang memainkan peranan yang berkesan bagi memupuk integrasi dan persefahaman dalam kalangan pelajar. Situasi ini akan menyebabkan interaksi mereka terhad di antara etnik yang sama sahaja terdapat tiga akta dan dasar yang melibatkan perkawaman. Yang pertama ialah Akta Hasutan 1948, yang kedua ialah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan yang ketiga ialah Jawatan Kuasa Pengurusan Isu Perpaduan JPIP. Akta Hasutan 1948, akta ini antara yang paling kerap disebut dalam perbincangan tentang batasan kebebasan bersuara berkaitan kaum. Akta ini mendefinisikan hasutan sebagai termasuk apa-apa ucapan, tulisan atau tindakan yang mempunyai kecenderungan untuk menggalakkan rasa tidak puas hati atau permusuhan antara kaum atau kelas penduduk di Malaysia. Tujuan akta ini adalah untuk mengekang sebarang percakapan atau tindakan yang boleh mencetuskan ketegangan kaum. Yang kedua ialah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Akta ini menjadi alatan utama kerajaan pada era digital untuk menangani kandungan yang dipercayai boleh mengancam keharmonian kaum. Seperti contoh, terdapat insiden yang berunsur perkauman di Ipoh. MCMC telah menjalankan siasatan mengenai insiden seorang wanita yang menaiki pentas semasa sambutan Hari Kebangsaan. Siasatan itu dijalankan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588. MCMC berkata, penyebaran kandungan yang palsu berusur perkauman merupakan perbuatan serius yang boleh mengancam keharmonian dan ketenteraman awam. Akta ini memainkan peranan yang sama dengan akta-akta yang lain seperti akta hasutan iaitu untuk mengekalkan ketenteraman awam dan keharmonian kaum tetapi akta ini fokus kepada ruang cyber dan komunikasi moden. Yang terakhir ialah jawatan kuasa pengurusan isu perpaduan JPIP. JPIP adalah sebuah jawatan kuasa yang terdiri daripada 12 agensi kerajaan dan bukan kerajaan. JPIP bertujuan untuk mengurus dan memperkukuh isu-isu yang berkaitan dengan perpaduan negara melalui pendekatan yang lebih terselaras dan digital tujuan dasar ini ialah untuk menangani sebarang isu yang boleh mengancam perpaduan dan harmoni negara. Peranan pekerja sosial untuk menangani isu rasisme dari segi aras mikro individu dan keluarga. Dari segi aras mikro ada dua iaitu pemberian kuasa empowerment dan kerja kes dengan keluarga. Pemberian kuasa empowerment membantu individu daripada kelompok minoriti atau yang terpinggir untuk memahami hak mereka, membina keyakinan diri dan memperkukuh identiti budaya mereka. Yang kedua ialah kerja kes dengan keluarga, membantu keluarga dalam memahami dan menangani prejudis yang mungkin wujud dalam unit keluarga tersendiri atau membantu keluarga yang menjadi mangsa diskriminasi. Peranan pekerja sosial dari segi aras mezokula ada dua iaitu pembinaan jambatan komuniti dan kerja sosial sekolah pembinaan jambatan komuniti mencipta platform dan ruang untuk interaksi positif antara kaum contohnya melalui program kebajikan komuniti atau aktiviti sukan. yang kedua ialah kerja sosial sekolah kerjasama dengan sekolah untuk menangani insiden buli berasaskan kaum melaksanakan program pendidikan yang merangkumi nilai-nilai murni perpaduan yang terakhir ialah aras makro Ars Matua Pembangunan dan Advokasi Dasar bekerjasama dengan NGO, agensi kerajaan untuk mencadangkan dan memperjuangkan dasar-dasar yang inklusif dan anti-diskriminasi. Yang kedua ialah mobilisasi sosial. Merupakan suara bagi mereka yang terpinggir dalam perbincangan awam dan media menyatukan komuniti untuk menuntut perubahan sistemik.